Hai and Assalamualaikum, nama saya Nur Syafie, pelajar Politeknik Ungku Omar dan saya dari kos Diploma in Architecture iaitu seni bina. Okey, pada video hari ini saya ingin tunjuk progres kerja saya, cara dan cerita sikit apa yang akan saya buat untuk final project saya ini iaitu Hipster Cafe, right? Okey, sebelum itu untuk projek ini saya menggunakan 3 software untuk melengkapkannya iaitu Revit, SketchUp dan juga Twinvision. Okey, sebentar lagi saya akan tunjuklah cara macam mana saya export drawing saya ni ke setiap software. Okey, untuk mula-mula saya menggunakan Revit untuk saya menaikkan bangunan ini iaitu cafe saya ni. Okey, ini adalah 3D 3 dimension punya rupa. Okey, sikitlah kat sini saya nak tunjuk saya punya detail fasad dan saya menggunakan roof wave dekat area sini dan saya akan tambah lagi lah dekat sini ada few part yang saya akan tambah lagi lah. Okey, ini bukanlah lengkap lagi, belum lagi lengkap, akan ada lagi penambahan yang saya akan buat. Okey, saya nak tunjuklah macam mana cara untuk kita tengok kita punya floor plan, kita punya elevation dan juga section. Okey, untuk floor plan kita akan pergi nampak kat tepi ni, kita punya tepi ni, kita akan tekan level 1 ni, klik di dahulu, so dia akan keluar dekat sini. Okey, kalau kita tekan sekali saja dia tak akan keluar, kita double click and then dia akan keluar lah dekat sini. Okey, sebab saya nak delete section line saya. Alright, saya delete sebab sebentar lagi saya nak tunjuk cara untuk buat section. Okey, dan sama juga dengan level 2 untuk kita nak tengok, kita kena double click dulu lah. Alright, selepas tu kita ada elevation from east. Okay, sama juga ini kalau saya ambil yang shade lah. Okay, shade. Alright, so now kita akan buat section. Okay, untuk section kita kena pergi dekat level 1 dekat kita punya plan. Okay, kita punya plan, and then kita pergi dekat view, ada section dekat sini. Alright, simbol section kat sini, kita klik dan lepas tu kita hanya sahaja dekat mana kita nak. Okay, contoh saya nak potong kat sini macam tadi. Alright, so kita dah ada section line dekat sini. Okay, sekarang ni perhatikan tadi tak ada keluar section, building section kat sini. Sekarang dah ada sebab kita dah letak section line. Sekarang kita dah berklikkan saja. So, kita ada section 1 dan dia akan keluar. Kat sini adalah potongan section kita tadi, ada nampak tangga kat dalam ni lah. Okay, alright, dan seterusnya saya nak tunjuk cara saya sheetkan dia. Okay, dekat sini sebenarnya ada 2 cara. Okay, dekat sini boleh tekan right click and then akan keluar new sheet, and then dekat sini ada paper A1 yang saya dah pilih, and kalau kita nak tukar kita boleh pergi dekat kita punya family and then sebagainya, cari title blocks, paper size, sorry. Okay, so sekarang saya dah pilih itu. Lagi satu cara, boleh pilih dekat view and then tekan sheet ni and then sama juga. Okay, tekan OK terus. Okay, ini yang saya dah editkan dia untuk pengetahuan anda. Kalau kita nak edit kita punya sheet ni, kita perlu double click kan dia and then kita bolehlah nak editkan dia ke apa ke. Okay, hilang ni boleh lain lah, nak edit tak nama ke apa saja. Alright, atau lagi satu cara, kita boleh dekat title block tadi ni ada edit family, sama juga cara, sama juga kita boleh edit kat sini. Okay, and jangan lupa save dekat load into project and close. Okay, kalau tidak nanti kita punya drawing yang before ni tak boleh nak letak dekat dalam
kita punya sheet. Alright. Sekarang saya memang dah ada data block ni. Jadi saya menggunakan yang dia saya dah bagi nama. Kita boleh bagi nama lah. Kita nak bagi nama apa saja ikut anda. So yang kat sini saya letakkan dia A1. Okey, klikkan dia. Okey, kat sini saya nak tunjuk cara untuk kita drag kan drawing kita tu ke dalam kita punya sheet ni. Okey, ni yang saya dah drag. Okay, sekarang saya nak drag east elevation. Okay, just klik dekat sini and kita drag masuk terus ke dalam kita punya. Okay, dan akan keluar box. So adalah kita punya elevation sekarang. Okay, jadi sekarang ni tengok dekat properties ada viewport. Okay, viewport ni adalah untuk yang warna biru ni. Okay, kat sini kita boleh pilih lah. Boleh pilih no title, title no line, and then title no line. So for this one saya nak title no line. Okay, sekarang ni kita nak crop kan dia dan juga scalekan dia dengan bagi samalah size dengan yang lain. Sama juga dekat properties. Okay, kat properties. Okay, double click. Properties. And then tekan klik tiga-tiga dekat sini, extend klik dia tiga ni, and then double klik dekat sini. So kita boleh cropkan dia. Okay, kita boleh cropkan dia setakat mana kita nak. Okay, cropkan dia. Alright. Okay, untuk kita keluar daripada sini, kita tak boleh klik sekali je, dia takkan boleh. So kita dekat luar ni, kita double click dia. Okay, alright, kita boleh settle lagi. Untuk scalekan dia, boleh tukar dekat scale sini. Kita boleh pilih lah. Okay, saya nak pilih 1/200. Alright, so dia dah tukar pun scale. Okay, kita buka sikit bagi cantik. Kat sini lah katanya. And then kita boleh movekan dia bagi alright. Okay, so seterusnya saya nak ajar macam mana kita nak hidekan elemen yang tak payah, yang tak perlu ada ni, kan? Okay, kita klik dekat sini. Sorry. Alright, ni kita buat macam ni. Right click, pilih hide in view element, dah hilang dah. Okay, lagi sekali ya, saya tunjuk ni. Right click, select right click, and then hide in view element, dah hilang. Alright, double click balik. Sekarang saya nak tunjuk cara macam mana untuk PDF kan dia. So kita akan pergi kat file, print. Kat sini you guys korang kena pilih lah preset apa yang korang ada. Macam saya menggunakan Cube PDF Writer, ataupun kalau you guys ada Adobe pun boleh guna. Okay, kat sini saya akan pilih select view. Kat sini korang boleh pilih lah yang mana satu korang nak PDF kan dia. So jadi yang ini saya akan PDF kan sheet A1, 01, A2 ni yang saya bagi namakan yang kita tengah buat sekarang. And kita set up. Kat sini kita pilih lah paper apa yang kita guna, and then center fit tu, and then kat sini you guys boleh pilih landscape. Kat sini rest quality pun boleh pilih, so boleh hide. Alright, so okay sahaja dan okay. So sekarang dia dah keluar yang ini. Apa yang kita perlu buat cuma okay, cuma save, and then dia akan keluar kat sini, and then kita tekan, dia akan pop. Kita dah pun jadikan dia PDF. Alright. Okay, sebelum tu selepas itu saya nak tunjuk cara macam mana saya exportkan saya punya drawing pergi ke SketchUp. Pertama sekali kita kena pergi dekat view lah, 3D view. Kita pergi dekat 3D view. Okay, 3D view. Dan kita pergi kat file. Kita pergi kat print. Salah. Kita bukan print. Kita akan pergi dekat export, cap format. Okay, pilih antara dua ni sahaja, bukan yang lain, yang dua ni sahaja. Okay, jadi untuk saya akan pilih DXF. Okay, kat sini pilih untuk solid, kita ambil acid solid, color,
ni. Okay. Dan terus next lah. Okay, so kita dah ada. Dan just klik OK. So dah ada lah. Jadi sekarang kita dah ada dekat SketchUp. So saya nak import balik drawing tadi tu ke dalam SketchUp. Kita akan tekan import. Kita akan pilih yang tadi kita save. Saya ada option OK. Dan import terus. Dan kita tunggulah. Okay, jadi dah pun ada dekat dalam SketchUp kita. So dekat sini saya akan render dan saya akan menggunakan warehouse dekat window sini. Warehouse ni. Dan kat sini saya akan pilihlah apa-apa yang saya nak letak kat dalam saya punya project. Okay, kat sini lebih senang lah. Alright. So sekarang ni saya nak export pula drawing ni pergi ke kita punya Twin Motion. Sama juga macam tadi, file kita import, kita export. Kat sini kita ambil 3D model. And then kita export je terus. Export. Okay, dan akan tunggulah. Okay, jadi sekarang kita dah dekat Twin Motion. So saya nak import yang tadi tu. Tekan sini, tekan open, and then kita pilih yang tadi tu. Okay, open. Dan tunggu sahaja. Okey, nanti dia akan keluar macam ni. Kita boleh pilih lah nak yang mana satu. Okey, macam saya nak dua-dua dan kita boleh klik okey terus. Yes, sekarang kita punya pun dah ada kat dalam sini. Okey, dekat Twinmotion ni saya akan buat sama juga rendering. Okey, dan juga walkthrough dekat Twinmotion. Tapi saya belum lagi explore lagi macam mana, masih lagi study macam mana untuk buat walkthrough dekat dalam menggunakan Twinmotion. Okey, yang terakhir sekali saya nak tunjuk macam saya menggunakan apa untuk saya edit board presentation saya. Okey, jadi untuk buat presentation saya menggunakan Canva. Sebenarnya ada dua option. Saya nak guna AI ataupun Canva, tapi disebabkan saya tidak mahir sangat menggunakan AI, jadi saya menggunakan Canva, lebih better. Dan sebelum saya akhiri video saya, kat sini saya nak tunjuk saya menggunakan Memo Object link ni untuk furniture, download furniture untuk Revit. Okay, kat sini saya boleh pilih banyak lah. Okay, ada macam-macam. Okay, dan sekian itu saja video saya untuk kali ini. Okay, saya harap dapat membantu anda yang baru untuk menggunakan tiga software ni lah. Okay.